Ia merupakan dasar negara ini untuk dibina dalam kepelbagaian kaum dan perpaduan tanpa sebarang keraguan. Demi impian yang lebih besar, anda perlu melihat di luar bayangan. Kita telah melalui perjalanan ini untuk masa yang panjang, masing-masing dengan sendiri, dengan cara sendiri. Tetapi kini, kita harus melampaui batas demi negara tercinta. Come on, Malaysia. Ayo, Malaysia. Laika, Malaysia. Warangal, Malaysia. Mencipta rekod dengan rantaian manusia terpanjang. Perpaduan Seribu Langkah, Unity Walk 2019. For the first time in Kuala Langat. Buat kali pertama di Kuala Langat. Don't miss it! Ayo semua, ayo bersama, ayo Malaysia. Come on Malaysia. Laika Malaysia. Barengan Malaysia. Come on Malaysia. Ayo Malaysia. Warangal Malaysia. Laika Malaysia. Oh yes. Come on Malaysia. Ayo Malaysia. Vanakkam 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 Warangal Malaysia. Malaysia Malaysia Malaysia. Laika Malaysia. Come on Malaysia. Come on Malaysia. Come on Malaysia.